So waktu mula-mula PKP hari itu, korang ingat tak ada seorang YouTuber yang bernama Viviona Mosibin pernah viral disebabkan beliau ni adalah mahasiswa di Sabah dan obviously dekat kawasan Sabah ada certain-certain certain kawasan yang masih lagi tak dapat line internet. So beliau terpaksa panjat pokok kemudian jawab exam University Malaysia Sabah UMS. So menerusi video tersebut viral lah. Kemudian orang puji dan sebagainya dan baru-baru ni lah ha, kecoh timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia kita eh. Datuk Zahidi mengatakan beliau seolah-olah macam uh, tak pergi ke exam pun sebenarnya sebab kononnya beliau dah check tak ada exam dan dia buat video tu semata-mata nak dapatkan likes, nak dapatkan views So, persoalannya dekat sini, siapa yang betul, siapa yang salah First things first, kita kena tengok dulu Daripada sudut Viviona tu sendiri Viviona tu sendiri lepas dah baca statement daripada pihak menteri Beliau sangat kesal Dia kesal bukan sebab apa pun Sebab memang dia memang betul-betul orang yang susah Memang terpaksa panjat pokok Dan kena cari line internet untuk menjawab online lah Dan dekat sini, di backup pula oleh kawan-kawan dia Dan juga lecturer-lecturer lecturer dia Dengan memberi hujah bahawasanya Memang betul Viviona menjalani perperiksaan lah Ketika tu tak silap saya pada hari hari Selasa sampai Jumaat. Cuma nya video tersebut tular pada hari Sabtu sebab dia kena upload lewat sikitlah hari Sabtu tu. So nak cakap dekat sini, saudari Viviona ni memang betul lah. Dan selang beberapa jam daripada sesi Dewan Negara tersebut, Timbalan Menteri kita telah pun membuat permohonan maaf dekat dalam posting FB beliau lah. So netizen ni mengecam Timbalan Menteri sebab kenapa beliau boleh menyebut saya dah pernah cek. Daripada mana kata-kata tersebut kan? Tidak ada exam, kita dah cek lah. Mana ini dia pandai. Jadi kadang-kadang tu kita sebagai yang berhormat, jangan mudah tertipu. Tapi in general saya dapati lah, lately macam orang banyak nak menyalahkan YouTuber eh. Uh, macam sebelum-sebelum ni, Menteri nak lesenkan YouTuber. Pelakon veteran pun nak salahkan YouTuber juga tu semua kan. Dan Sebenarnya saya nampak lah juga Logik kan Kenapa orang nak salahkan YouTuber Ya yeah, ada sesetengah YouTuber Yang menggunakan konten lucah Untuk naikkan views Ada juga gunakan konten yang fake Ingat lah kalau kes 20,000 curang tu kan Turns out rupa punya fake Cuma saya just nak cakap kepada you guys Dalam 10 orang YouTuber Mungkin 2 YouTuber ni je lah kot Yang buat benda-benda kontroversi Yang lain-lain ni 8 orang YouTuber ni Termasuklah dengan Viviona sekali Adalah seorang YouTuber Yang bukan buat video YouTube tu Semata-mata nak dapatkan views Ataupun likes Mereka ni just nak buat Simple vlogging kan Nak cerita pasal daily life ha. Tak ada satu sudut pun yang macam beliau nak ceritakan Kata apa kelemahan kerajaan Sabah ke apa semua Tak ada Dia just nak ceritakan daily life dia dekat dalam masa tersebut. Saya kata macam lah Why not kita, orang kata apa cari titik pertemuan antara orang atasan dan juga pihak bawahan ni. Okey. Instead of government ataupun pemimpin atasan uh, memandang youtuber ni sebagai public enemy ataupun seorang figure yang orang kata apa mengaibkan kerajaan tu semua, why not pihak kerajaan ataupun pihak atasan menggunakan youtuber ni sebagai advantage. Saya bagi contoh eh. Zaman dulu, kementerian kena orang kata apa approach uh, certain journalist ataupun NGO ataupun volunteerism ni untuk pergi ke kawasan blind spot supaya dia tahulah uh, kemiskinan yang specific parts tu dekat mana lah kan so zaman sekarang adalah zaman maklumat yang sangat-sangat cepat tak semestinya pihak NGO sahaja yang akan tahu secara direct tetapi youtuber setempat tu uh, misal kata Viviona duduk dekat pedalaman beliau tahu masalah sebenar di sana so apabila beliau secara voluntarily dan indirectly buat video pasal uh, susah nak dapat line internet dekat Sabah tu semua instead of kementerian ni nampak benda tu sebagai orang kata pernah attack uh, kementerian dan sebagainya saya rasa gunakan advantage tu balik. Paling-paling korang pun dapat tahu kan dekat dalam Sabah tu ada certain blind spot yang korang tak tahu. Betul tak? Ha, so dekat sini, bekerjasama lah pula dengan YouTuber tu kan. Ha, jumpa dia, kemudian uh, collect feedback dengan dia tu semua. Kalau korang ingat lah dulu waktu mula-mula Viviona tengah tular tu, barulah ada certain syarikat yang provide atau kata apa tiang komunikasi dekat kawasan beliau. So dapat internet. Itulah pada saya satu feedback ataupun tindakan yang sepatutnya pihak atasan buat. Instead of uh, menyalahkan uh, rakyat bawahan macam ni kan kenapa duk komplain macam ni. Sebenarnya aku dah buat Je, tapi korang je yang macam membuatkan seolah-olah macam kita tak buat kerja Janganlah macam tu kan Kalau tak isu orang kata apa Orang bawah salahkan orang atas Orang atas pula macam tak faham orang bawah At the end mereka akan buat tindakannya salah Kemudian makinlah merebak isu ni Sampailah turun-temurun So kalau boleh kita nak elakkan aa, benda tu lah Yelah sebab menteri yang buat statement yang mengelirukan ni Datang daripada menteri komunikasi dan multimedia Tak ke ironinya uh, Apabila beliau pula yang tersalah sebar tu semua kan So agak kurang manis lah dekat situ